Siapa nih? Luxury siapa ini? Dihidupkan mikrofonnya. Luxury dihidupkan mikrofonnya. Lu. Lu dihidupkan mikrofonnya. Kak Relita dihidupkan mikrofonnya. Iya, Kak. Kosakata Inggris 33. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nanti dulu gantian. Jadi dipanggil nggak dengar. Langsung dimulai. Iya, Kak. Tidak tahu. Hat. Tidak tahu. Pajama. Salah. Hat. Betul. Blush. Shirt. T-shirt. T-shirt. Salah. Tidak tahu, lupa, Kak. Pajama. T-shirt. Betul. Tidak tahu. Slippers. Salah. Pajamas. Salah. Tidak tahu, lupa tadi. Slipper. Salah. Pajamas. Betul. Tidak tahu. Pants. PS-nya. Pants. Salah. Slipper. Kurang. Slipper. Betul. Pants. Sebentar. Betul. Hat. Betul. Pajamas. Betul. T-shirt. Betul. Slippers. Betul. Pants. Betul. Tidak tahu. Sport sauce. Salah. Tidak tahu. Belt. Salah. Size. Lupa, Kak. Size. Sport sauce. Sport shoes. Sport shoes. Salah. Belt. Betul. Tidak tahu. Work pen. Salah. Ya. Sport shoes. Betul. Dress. Gown. Salah. Gown. Work pants. Betul. Tidak tahu. Skirt. Salah. Gown. Betul. Tidak tahu. Skirt. Salah. Gown. Betul. Skirt. Betul. Gown. Betul. Skirt. Betul. Belt. Betul. Sport shoes. Betul. Work pants. Kurang. Work pants. Betul.
High heels. High heels. Betul. Tidak tahu. Fail. Salah. Blues. Betul. Pajamas. Betul. Oh, tidak tahu. What's his? What's Watches. His? What is? Watches. What is? Watches. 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 Salah. Will. Will. Okay. Vile. Fail. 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 Salah. Watches. Betul. Fail. Betul. Fail. Betul. Pajamas. Betul. Watches. Betul. High heels. High heels. Betul. Blues. Betul. Sop. Betul. Mie, noodle. Noodle. Betul. Ritz. Betul. Vegetables. Betul. Rice. Betul. Matikan mikrofonnya. Pak, lu luxury dihidupkan mikrofonnya. Halo, lu. Atas nama siapa ini? Pak, aku yang ikutan yang percakapan bahasa Arab. Atas nama siapa? Sarah. Langsung dimulai. Langsung diartikan bahasa Arabnya apa, kalau nggak tahu bilang nggak tahu. Nggak tahu, belum pernah belajar. Oke. Okay. Ismi Hasan, Mas Muka. Salah. Ini? Nggak tahu ya, ini. Nggak tahu. Min Aina Anti Ya Uhti. Salah. Ini apa tadi? Ismi Hasan. Apa ya tadi? Mas. Ismi Hasan Ma Mas Muka ya? Mas Muka. Oh, Mas. Oh. Ismi Hasan Mas Muka. Salah. Gak tahu. Baca. Min aina anti ya ukhti. Salah. Ismi Hasan Masmuk. Ulangi, ulangi. Ismi Hasan Masmuk. Masmuka. Osmas. Salah. Mas Deka. Dibaca. Min aina anti ya ufti. Salah. Ismi Hasan Mas Muka. Betul. Assalamualaikum ya ufti. Betul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Nama saya Hamidah. Iya, bahasa Arabnya apa? Ismi Hamidah. Betul. Tadi apa ya? Lupa. Udah tadi. Min ai
min aina anti ya uhti? Salah. Ismi Hamidah. Betul. Betul. Salah. Min aina anti ya uhti? Betul. Ismi Hamidah betul sih. Betul. Ismi Hamidah. Betul. Nama saya Hasan, siapa namamu? Ismi Hasan. Pas. Ismi Hasan Mas Muka. Oh ya. Ganti jalur. Assalamualaikum wahai saudariku. Assalamualaikum ya Uhti. Salah. Perbaikan. Ismi Hasan Mas Muka. Betul. Assalamualaikum ya Uhti. Betul. Ganti jalur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Min aina ya uhti, bukan. Oh, min aina anti ya uhti. Min aina anti ya uhti. Betul. Ismi Hasan Mas Muka. Betul. Assalamualaikum ya Uhti. Betul. Ismi Hamidah. Betul. Saya dari Malaysia. Ana min Malaysia. Salah. Ini udah habis dimatikan mikrofonnya. Kak Adelia. Iya kak. Level 1 kosakata Korea. Iya. Mulai. Gak tau kak. Belum siang. Dibaca. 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 Udah kak. Dibaca yang keras. Namseong Heijeng Jamai. Namseong Hyeongje Jamai. Namseong Hyeongje Jamai. Gak tau kak. Bumoi. Salah. Namseng. Lupa kak. Namseng hyeongje jamae. Jamae. Baca. Namseng hyeongje jamae. Nah gitu. Salah. Lupa kak. Bumoi. Bumoe. Bumoe. Salah. Namseng Hyeongje Jamae. Ulangi coba. Namseng Hyeongje Jamae. Namseng Hyeongje Jamae. Namseng Hyeongje Jamae. Namseong Hyeongje Jamae. Namseong Hyeongje Jamae. Namseong Hyeongje Jamae. Nah gitu. Salah.
Bomoi. Ulangi. Bomoi. Bumoi. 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 Salah. Nam Seng Yong Je Jamai. Nam Song. Oh iya, betul betul. Nam Song Yong Je Jamai. Salah. Bumoi. Betul. Ketahu kak? Yosong Hyungje Jame. Yosong Hyungje Jamai. Salah. Namsong Hyungje Jamai. Betul. Apoji. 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 Salah. B bukan P. Lupa kak. Yong Song, Yong Jie Jame. Yo Song. Yo Song. Nah, gitu. Yo Song. Yo Song, Yong Jie Jame. Yo Song, Yong Jie Jame. Salah. Apoji. Betul. Elma. Omoni. Oh. Omoni. Yo Song Yo Jie Jamai. Betul. Elmoni. Betul. Elmoni. Betul. Jie Song Yong Jie Jamai. Betul. Lupa kak. Bumui. Salah. Ganti jalur. Yosong Yangje Jamai. Betul. Bumui. Betul. Apoji. Betul. Elmoni. Betul. Namsang Yangji Jamai. Betul. Nggak tahu kak. Yolin. 어린이 생물학 자식. 생물학 어린이 생물학 자식. 그냥 lebih dimatikan mikrofonnya. Matikan mikrofonnya. Kak Nuraini dihidupkan mikrofonnya. Ya. Oke, Kak. Level 11. Dimulai. Dark brown. Betul. Dark blue. Betul. Pink. Betul. Light blue. Betul. Light brown. Betul. Duck. Betul.
Oh, enggak tahu, Kak. Hand. Apa bacanya, Kak? Salah. Bener, hand gitu, Kak. Oh iya, oke. Okay. Cat. Betul. Chicken. Betul. Enggak tahu. Cock. Cock. Salah. Oh, hen. Betul. Cock. Betul. Hen. Betul. Cock. Betul. Duck. Betul. Cat. Betul. Chicken. Betul. Enggak tahu. Rabbit. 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 Salah. Rabbit. Bird. Betul. Dog. Betul. Cow. Betul. Horse. Betul. Horse. Horse. Rabbit. Betul. Cow. Betul. Beard. Beard. Betul. Rabbit. Betul. Dog. Betul. Horse. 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 Betul. Nggak tahu. Frog. Salah. Oh, fish. Betul. Nggak tahu. Monkey. Monkey. Salah. Oh, frog. Betul. Oh, snakes. Betul. Elephant, elephant, betul, monkey, betul, monkey, betul, frog, betul, snake, betul, elephant, betul, fish, betul. Lion. Betul. Gak tau. Goat. Goat. Salah. Tiger. Betul. Gak tau. Turtle. Turtle. Salah. Kambing, a goat. Apa? Goat. Betul. Moss. Betul. Turtle. Betul. Turtle. Betul. Ini apa? Moss. Betul. Lion. Betul. Goat. Betul. Tiger. Betul. Nggak tahu. Bathroom. Bath. Kan
Sitinya di sana di depan perban. Oke, Kak. Mulai. Wah, iya, Kak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Akbar. Ya Akbar. Hah? Enggak tahu, Kak. Ana masrurun bi ma'rifati. Oh iya. Masruratun. Oh, masruratun. Ngegas lagi. Wa iyyaki. Hayyakallah. Enggak tahu, Kak. Hayyakillahu ya ukhti. Ini tuh. Eh, ini nih salah. Wa ana kadzalik hayyakillahu ya ukhti. Ya. Hah. Tunggu. Ana masruratun ma'rifati. Betul. Assalamualaikum ya Anwar. Betul. Wa ana kadzalik hayyakillahu ya ukhti. Betul. Apa sih tadi nih ya Allah? Ana masrurun bi ma'rifatik. Betul. Assalamualaikum ya Anwar. Betul. Wa ana kadzalik hayyakillahu ya ukhti. Betul. Waalaikumsalam warahmatullahi ya Akbar. Betul. Ah, tunggu bentar. Wa iyyaki. Betul. Apakah kamu membeli rumah? Enggak tahu. Ashtaraita dhalikal baita amistajarat amistajartahu. Susahnya. Askunu fi syari'i. Enggak tahu, Kak. Askunu fi syari'i maktabil baridi wa anta maktabil baridi wa anta. Ashtaraital baita amistajar tahu. Betul. Oh, iya benar. Aina taskunin al-an. Taskunul. Askunu fi syari'il. Apa sih tadi lupa, Kak? Maktabil baridi. Salah. Aina taskunul an? Betul. Askunu fi syari'i. Gak tahu. Pelabuhan naon di? Syari'il minai. Askunu fi syari'il minai. Askunu fi syari'i maktabil baridi wa anti. Anta. Oh, anta. Ngegas terus. Iya, anta semua. Iya. Askunu fi lupa, Kak. Syari'il mina. Askunu fi syari'i maktabil baridi wa anta. Betul. Saya enggak tahu lah. Kak enggak tahu. Ana mustajirun ma indi fulusun katiratun li syira'il baiti wa anta. Ya Allah, panjang tenan. Askunu fi syari'il minai. Betul.
Ah, istajar tuh. An ma'ing di fulusun di syarol baik wanta. Ini salah. Apakah yang benar enggak? Ana mustajirun ya Allah. Ana mustajirun ma'ing di fulusun katiratun syara'il baiti wa anta. Ana mustajirun. Ana mustajirun. Salah. Askunu fi syari'il mina'i. Betul. Ana mustajirun ma'ing di fulusun katiratun li syara'il bait wa anta. Betul. Apakah kamu membeli rumah tersebut? Hah? Lupa. Astaga. Astaroita dari kalbaita amis tak jar tahu. Ganti jalur. Bang, kak bang. Kron kak. Kak Rasya. Iya kak. Nomor satu ya. Percakapan Inggris nomor satu ya. Halo, suaranya gak jelas. Halo, halo. Halo. Suaranya gak jelas. Kak Umi Lestari di depan mikrofonnya. Sudah kak. Sakata Inggris 1, 2, 3. Oke, dimulai Kak Umi. Oke. Listen. Listen. I have something to tell you. I have something to tell you. Okay. Hi. Tidak tahu. Tidak tahu. Hi. Hi guys. Hi guys. I got a good news. Hai. Betul. Hi, listen. I have some Hi, listen. I have good news. Betul. Si. Oh, lu. Salah. Hi, guess I got news. I got news. Betul. I got. Look. Betul. I guess I got a good news. Betul. Hey, listen, I have good news. Hey, listen, I have a good news. Salah. Ganti jalur. Hi, listen, I have a good news. Betul. Hey. Betul. I guess I get a good news. I got a good news. Yeah, very good. Betul. Listen, I have something to tell you. Betul. Look. Betul. What they said, please tell me. What's that? Tell me, please. Salah. Sure. Oh, certain. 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 What's that? Tell me please. Betul.
Okay, I understand. Betul. Tidak tahu. Yes, please. Salah. Certain. Betul. Minjang tu teleponnya. All right. Betul. Minjang tu sakit tu. Yes, please. Betul. Okay, I understand. Betul. What's that? Tell me, please. Betul. Mustugal, Bu. All right. Betul. Your turn. Betul. Yes, please. Betul. I know, I understand. It. I know, I understand it. Salah. I understand. Betul. I know what you mean. I know what you mean. Betul. I know what you mean. I know what you say. I know what you are talking. Salah. I know, I understand it. Betul. I understand what you are talking. Saying. Okay. I understand what are you saying. Salah. I know what you are talking. Betul. I understand what are you saying. Betul. Kak Rasha, coba cek suaranya gimana, udah bagus belum? Ya. Belum, belum. Masih kayak tadi. Halo. Ya, Kak. Suaranya masih kayak tadi. Masih jelek, sinyalnya jelek di situ. Bentar. Halo. Halo. Cek cek. Ya Kak. Oke, dimulai. I'm Joe Smith. Betul. Yes, I am. Betul. Halo. Betul. Good morning. Betul. What are you, Billy Jonas? What you are? Are you Bill Jonas? Salah. Good morning. Betul. Are you Bill Jonas? Betul. Hello. Betul. Are you Bill Jonas? Betul. Good morning. Betul. Yes, I am. Betul. I'm John Smith. Betul. She is fine, thank you. She is very well, thank you. Salah.
How are you, Helen? How is Helen? She is very well. Thank you. Good evening, Tuan Mr. Green. Good afternoon, Mr. Green. How's Helen? How is Helen? How is you? How are you? Good afternoon, Mr. Green. Fine, thank you. How are you? She is very well, thank you. Fine, thank you. How are you? How is Helen? Good afternoon, Mr. Green. Good night, Nyonya Brown, Mr. Brown. Good evening, Mr. Brown. Mrs. Brown. Goodbye, Bill. How are you today? The night. How are you this evening? Good evening, Miss Brown. See you soon. See you tomorrow. How are you this evening? Good night, John. Goodbye tomorrow. Oh, see you tomorrow. Oh, yeah. Good night, John. Apa yang keras suaranya agak keras. See you tomorrow. Good night, John. Goodbye, Bill. Good night, John. See you tomorrow. Good evening, Miss Brown. How are you this evening? Please close your book. Close your book, please. Tuker. Get up, please. Get in, please. Come in, please. Close your book, please. Ini udah habis. Sekian pertemuan dari Insya Tuhan.